Meatball bang, 20 pieces? Meatball 21 eh? Ah, satu. Ini saja ke? Ya. Itu sajalah. Itu saja. Kari pak ada bang? Ada bang. Ah, kari pak nak half. Ni half dozen eh? Half dozen. Ah. Mari patah tu. Dah macam sedap. Oh, comel lagi, sedap lagi. So, bayar sini adik, bayar sini. Bayar sini ada. Bayar sini. Terima kasih. Alright. Logo tu ke? Sabar.